Sunyil. Iya. Iya. Gua lihat. Nanti. Onde. Hilang enggak? Taruh ini. Taruh. Ingat eh kembali dia. Ya, orang nampak lah. Taruh. Hish. Hei, serancak lari tegak eh. Sabar 6 eh. Itu. Nanti tegak je nanda. Kalau dia nampak dah. Dia nampak dah. Dia nampak kan. Ya, balik. Nak. Teh. Balik, balik. Adun jan. Di salah anjing anjing lantung keluar lah. Sanya mana pi tu you
Kemari, Mil. Nenek, Mil. Kemari, Mil. Kemari, Mil. Hilang seranjang tu. Oh, ya. Kemang, stri, stri. Bintang 22. Stri.